3 pegawai British oleh Parti Komunis Malaya serta beberapa kes yang melibatkan keganasan parti tersebut. Sir Edward James telah mengisytiharkan darurat ke atas negara kita. Rakyat diminta untuk mematuhi arahan yang dikeluarkan serta tidak keluar selepas waktu yang ditetapkan. Serangan komunis ke perkampungan tidak diduga oleh sesiapa. Mereka datang ketika hilang cahaya di langit, dibawa bersama unggun api dan senapan panjang, hanya meninggalkan asap hitam serta lemburan darah. 3 senapan panjang diajukan tepat antara dua mata, paksa menyokong ideologi komunis atau nyawa menjadi ganti. Walaupun kedua tangan lemah di hadapan musuh, namun hati masih kental berjuang membangkang ideologi mereka. Lantaran tiada bendera yang cukup besar untuk menutup dosa membunuh insan yang tidak bersalah. Namun, bukan semua mampu berduduk diam melihat kampung mereka menjadi abu. Tanpa sebarang senjata api, golongan muda maupun tua melibas parang panjang mereka. Tidak tercalar sebutir peluru pun ke tubuh, di ilmu tinggi di dada. Di bawah cahaya rembulan, selempang merah berkibar, berjuang mengusir pengganas si bintang merah. Bagi kami yang diberi kuasa untuk menjaga keamanan negara, kami sentiasa bersedia untuk menumpahkan darah kami membasahi tanah di medan perang. Bagaimana dunia cuba membahagikan antara yang hak dan yang batil, bagi kami cuma ada dua, iaitu manusia dan pembelut negara. Walau bagaimanapun, seorang askar berjuang tidaklah kerana kebencian terhadap musuh di hadapan mereka, tetapi kerana kasih terhadap insan di belakang mereka. Kita mahu mendapatkan satu janji daripada anda. Senjata kami bukanlah parang mahupun senapang. Hutan-hutan juga bukanlah medan peperangan kami. Demi keamanan rakyat, demi kesejahteraan bangsa dan demi masa depan negara kita, pen dan bicara menjadi senjata kami. Bilik ini menjadi medan perang kami. Ini kerana terjadinya perang akibat gagalnya berbicara. Dan tanah Melayu mesti diberikan kemerdekaan.